Assalamualaikum, so hari ni kita nak tengok soalan untuk tajuk penjelmaan uh, Tajuk ni ok, ni soalan adalah Terengganu MBP3 Rajana menunjukkan segitiga ABCDEFJHR didukis pada satu satah kartes Transformasi R ialah pantulan pada garis Y sama dengan negatif X, transmosity ialah translasi. So, kalau kita ingat balik translasi tu, kita ialah, kita ingat sebagai kaki abah. Apa tu kaki abah? K ni, K ni ialah kanan, manakala K ki adalah kiri, ni ialah atas dan juga bawah. Ha. So kalau kita tengok kat sini nilai-nilai kita ialah positif. So kita akan pergi kanan dan bawah ni ialah negatif. So akan pergi bawah. So jangan kita tukar yang tu. Okey, kemudian soalan kata nyatakan koordinat imej bagi titik M di bawah gabungan transformasi RT. So bila gabungan transformasi RT, mana kita nak buat dulu? Kita akan buat T dulu. Baru buat R. So kita akan buat T dulu iaitu translasi terlebih dahulu Barulah kita buat R itu pantulan Okay So ni saya pandang balik Okay so kita tengok dekat mana M M Okay M dekat situ translasi 3 negatif 2 So maksudnya 3 tu kita pergi kanan 3 ke kanan 1, 2, 3 Negatif 2 ke bawah. 1, 2. Tu so kita berhenti di situ. So kita ambil koordinatnya ialah dekat sini. So sini ialah 1, negatif 5. So kita bermula dekat negatif 2 ni. Kita bermula dekat sini eh. Negatif 2, negatif 3. So pada jawapan, pada kedudukan, pada ruangan jawapan. So kita tulis negatif 2, negatif 3 kita pergi kepada uh, berapa tadi 1 negatif 3 1 negatif 3 kemudian kita pergi lagi untuk uh, trans, uh, pantulan pada garis Y sama dengan negatif X, so mana garis tersebut garis tersebut ialah dekat sini ok, so kita gariskan dia Okey, so garisan dekat situ kemudian kita pantulkan dia. Eh? So macam mana nak pantul? Kalau saya, saya pantul macam ni senang untuk saya. So saya bergerak satu, dua, tiga, empat. So dah kena pada garis pantulan sebenarnya saya pantul lah empat. Satu, dua, tiga, empat. So jawapan akhirnya di sini. So jawapan kita ialah lima negatif satu. So kita tulis kat sini 5 negatif 1. Alright. Seterusnya, soalan seterusnya. GHI ialah image. Okey, GHI ini ialah image. So, saya labelkan simbol sebagai image. Bagi ABC sini, so maksudnya ini ialah objek. Di bawah tabungan transformasi WV. So, kat sini pun kita macam tadi, kita akan ambil yang belakang ni dulu, V kemudian Q2W. Dekat sini pun dia dah bantu kita, dia akan tulis V dulu kemudian baru W. Okey, so kita dah tulis kat sini, ini ialah objek dan image. So objek tu ialah yang pertama, image tu ialah yang ketiga, yang tak disebut ni ialah yang kedua. Maksudnya kita daripada nombor satu pergi nombor dua, daripada nombor dua pergi nombor tiga. Okey, tu yang berlakulah. Okey, uh, kemudian kita nak tengok, kalau tengok daripada nombor 1 pergi nombor 2, dah nampak dia punya saiznya berbeza. Bila saiz berbeza, kita ambil markah yang pertama. Itu kita tulis-tulis pembesaran dengan ejaan yang betul. Pembesaran. Kemudian pembesaran mesti tahu dia punya faktor skala. Pembesaran, faktor skala. Okay, apa tu faktor skala? Faktor skala ialah K. K sama dengan I per dengan O. So, jangan tertukar eh. I dengan O macam mana ingat? Ah, awak baca lah A, B, C. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Jumpa I dulu. So, I ke atas. Baru jumpa O. So, image per dengan objek. Dekat sini kan kita dah label objek. Jadi, sini ialah objek. Kalau boleh, ambil garis yang lurus ni. Nah, saya, saya akan ambil garis yang mana? Saya akan ambil garis yang ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. So dia punya sisi panjangnya sembilan. Ha, so dia selari, dia sama dengan yang ni. Satu, dua, tiga. So image per dengan objek. Sini kita tahu objek sembilan, image-nya tiga. Objeknya sembilan, image tiga. Image tiga per dengan sembilan. 3 per 9 kita kecilkan kita akan dapat 1 per 3. Okey, so faktor skala 1 per 3. Berpusat. Berpusat di. Okey, kat mana pusat dia? Okey, nak cari pusat pembesaran, kita keluarkan pembaris, kita sambung sisi-sisi yang sama. Ha, B ni sama dengan E. Kemudian kita gariskan. Kemudian A ni dengan D. Dan C ni dengan F. Okey. So bila dah garis tu akan nampak dekat sini dia bersilang dekat sini. Ha. So itulah dia, kita panggil dia punya pusat pembesaran iaitu 6 negatif 1. Eh, so berpusat di 6 negatif 1. Okey kemudian kita nak tahu W. Okey so bila dia dah ber uh, pembesaran kat situ tengok daripada nombor 2 pergi nombor 3. Okey kita tengok kat sini dia berputar. Kalau rasa macam tak ada idea sebenarnya dia uh, pantulan ke putaran ke so saya ada sedikit tips lah. Tipsnya ialah sambungkan dulu apa sisi-sisi yang sepadan dengan dia. Contohnya D ni dengan I betul? Okey, terus kita sambungkan D dengan I. Okey. Kemudian uh, dia ber, Okey kat sini E ni dengan G dan F dengan H. Uh, kalau tengok kat sini ada yang bersilang, ada yang tidak bersilang. So kalau ada yang bersilang dan ada yang tak bersilang maksudnya ianya adalah putaran 90 darjah. Okey, sedikit nota saya bagi. Uh, mana saya nak tulis? Nah, kejap. Kejap, sebab nota kat sini. Okey, kalaulah jumpa uh, hmm, tak boleh kat sini. Okey, so kalau kita ambil yang macam saya kata tadi, uh, ambil titik-titik bersilang, kalau kita akan jumpa satu persilangan yang cantik macam ni, sebenarnya ini ialah putaran 180 darjah. Kalau bersilang tapi tak cantik, contoh macam ni, dia ada banyak tempat persilangan macam ni. Ni sebenarnya adalah juga putaran tapi putaran 90 darjah. Okey. Kalaulah nanti bersih dia punya garis-garis tu macam ni, sama dia punya jauh dia ni, ni sebenarnya adalah translasi. Manakala kalau kita sambung-sambungkan dia, dia ada panjang, pendek, panjang. Ini sebenarnya adalah pantulan. Ha, so nanti boleh tengok video-video saya seterusnya nanti saya akan ajalah macam mana nak tengok ataupun nak kenal pasti macam mana satu pantulan, putaran atau translasi. Okey, kalau tengok kat sini, kita dah tahu dia ialah putaran 180 darjah. So kita terus tulis siap-siap, ianya adalah putaran 90 darjah. Putaran 90 darjah. Okey, ikut arah jam atau lawan arah jam. Okey, so kita tengok balik pada gambar rajah kita. So kalau tengok kat sini okay. kalau D sampai E kalaulah saya buat anak panah macam ni kan Sekejap. kalau D sampai E ni D sampai E saya buat anak panah macam ni Okay. bila saya buat anak panah macam ni dia seolah-olah jam ini sekarang menunjukkan pukul 3 Okey, jam itu sekarang dia pergi kepada sini. Ah, ha. Eh, ini jadi pukul 12. Kalau tengok, tadi kita dah kata sini imej yang ketiga, ini yang kedua, ini yang kedua, ini yang ketiga. So dia berpusing macam mana daripada dua pergi ke tiga. Tapi jam dia daripada pukul tiga, dia pergi pukul dua belas. So sebenarnya dia ialah lawan arah jam. Kan jam macam ni? Okay, jam sini pukul dua belas. Sini pukul jam. Sini pukul dua belas. Sini pukul tiga enam dan juga sembilan. Ah ha, kalau jam ikut jam 2 12 pergi pukul 3 pergi pukul 6 pergi pukul 9 pergi pukul 12. Tapi kat sini daripada 3 pergi pukul 12. So maksudnya dia sebenarnya lawan arah jam. Ni hmm? dia lawan arah jam. Okay. So tengok kat sini, kalau tengok kat sini lawan arah jam jadi kita ambil dua titik yang sama. So kita ambil kat sini contohnya E dengan G Okey, E, G Ada dua garis uh, Dua titik Dua kotak Dua kotak Bahagi dengan dua dapat satu So kita gerak satu Kita dapat tengah-tengah ni Tapi kita kena keluar daripada titik tersebut Menjauhi uh, arah putaran So kita punya titik ialah dekat atas ni Enam 2. Eh? So, putaran sempur darjah lawan arah jam. Lawan arah jam berpusat di 6, 2. Okay, soalan seterusnya, dia beri bahawa segitiga GHI mewakili kawasan yang mempunyai luas 32, hitung luas ABC. GHI, ok GHI yang kecil ni dia kata luas ni ialah 32. So kita nak tahu ABC. ABC ialah luas objek. So kita ada rumus iaitu luas image sama dengan K kuasa 2 darab dengan luas objek. Ok so tadi kita ada luas image. Eh, 32 tu ialah luas image. So kita masukkan dekat sini 32. Oh sorry saya tekan. 32 sama dengan K kuasa 2 ialah 1 per 3 kuasa 2 darab dengan luas objek yang kita nak cari. Eh? So kita dapat kat sini 32, 1 per 3 kuasa 2 ialah 1 per 9. So luas objek sama dengan 32 darab dengan 9. So dapatlah 288. Okey, selesai soalan pertama.